Okey. Cakap bodoh. Kira ame. Okey. 10 seconds remaining. Ben. Aim vocal. 5 seconds remaining. Oh, PA tak bang lah. Oh, ramai. Miranda. Ya, ini baik ke hero ni? Oh, biasa kalau pernah main. Ini dia pernah pakai GG tu. Sakit tu hero ni. Kau pilih lu lah. Tak nak kau pilih lu lah. Aku takut lah. Kau pilih lu lah. Kau pilih lah. Ini tak pilih. Eh, jangan dia besar. Dah bagi lah. Dia dua orang. Eh, Barbie, top 2. Di kanan orang kan? Ujung. Tak gabung lah. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Ya. Adik, kiri kau. Kau pilih lah. Ah. So pilih aku pilih aja marah. Nak kata aku pakai apa? Apa lah? Tanker. Lincoln. 10 seconds remaining. Jauh aku. Berapa apa lagi dah kena dah. Biar aku faham lah. Biar aku faham lah. Aku lain. Charlie banyak support. Ya, aku dah rosak dekat A. Ada. Jaga. Nice guys. Eh, selada ada. BS ada, GG. Kalau aku. Late game memang power lah. Oh, late game. Menang lah. The wolf runs. Prepare for battle. Critical aku damage aku sampai tu 200 tu. Sama. Sama. Kau nanti kau bila dah tengok team fight tu kau buat skill 2. Ini kau ni tarik ni. Okay. 30 seconds to battle. Aku lah. Haa, okay, Amir lah. Tadi kau ambil pula aku. Haa, Amir lah. Korin buat apa tu? Haa?
battle begins. Gold for me. Hey, rompe. Call to battle. What surge is this? As must be. I look to battle. Of course. I rip your flesh. Boy, sini dah mati ya boy. Boy, boy sini ya. Attack! Mati ya boy. Boy mati boy. Betul lah, mati ya. Kalau misi untuk boleh tak tau? Beware the wolf. So you say. In savage fury. Fealty to none. Yes. Yes. Indeed. Fealty to none. Fear power. In my father's name. Nampak aku lah. Siapa?
The wolf runs. What the hell are you? I look to battle. Wolves need no armor. Armor wolves. For the honor of my Your top tower is under attack. Yes. Call to battle. Blah blah blah. We have like, the wolf runs. Balik. I look to battle. Ha? Dah, okay dah. The wolf is at your door. Oh my god.
Tadi kau pergi deny aku apa? Tadi tak ada pun kat celah-celah tadi pun boleh nyawa tadi. Indeed. Dia buat ni. Rip your throat. No. Dio, Dio. Dengan your middle tower is under attack. Lepak, lepak. Rip your throat. Ah, ah, ah. Jangan gerak. Dah, dah. Beware, dude. Push up, push up. Better luck next life. Kalau aku tak jumpa, aku nak pergi mana? Kau belah, kau belah. Belah gila. Belah gila. Tak, tak kaya, tak kaya. Haa. Kenapa kau 2-4 lagi? As it please you. Ingat kau apa? Jungle? Macam kau lah. AC 5-4 itu. The wolf runs. Aku nak cakap. Okay. Next time okay. Aku dah. Biar aku next time aku pakai hero tu lah. Tengok. Your middle tower is under attack. Biar aku farm tu. Aku pergi top tu. Lambat. Yes. What la? In savage fury. Your bottom tower is under attack. Hunting. Hey, your bottom tower is under attack. What on the free kill, gila? Your bottom tower is under attack. Your bottom tower is under attack. Oh, tu dah boleh dah. Itu. Ah, my instincts are keen. Ada tu dia buat nama lagi. Feel to the man. Good for me.
Thank you.
structures are fortified. Your top tower is under attack. Ah, my instincts are keen. Your top tower is under attack. Where? Gempa tu, kaki benda hudup. Alah, lupa. Lupa HP besar. Lupa lagi muda. Banyak ni apa-apa, mix ni apa-apa. Your top tower is under attack. Your top tower is under attack. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower is under attack. Island lah dia. Kita tunggu mana pokok saling dengan pokok. Ha. Island aku pokok dia. Okay, bagi dia pokok. Main tower apa? Aku kat base tadi. Kau tengah. Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Tower satu nak mati, nak putus eh. On the trail. Call to battle. Cacat. Indeed. No, my dude. Baliklah. Buat apa? Apa itu? Ni mana pun. Mula pakai.
Your bottom tower is under attack. Come back. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. Your bottom barracks. Your bottom barracks has fallen. Lu tak ada babi ni main. Tinggi tu, bodoh ni tu. Lagi ni, dia tu. Palak piloy. Blip pergi sana. Tarik lah. Ha, pun nak cuba blip. Tentuk dia. Nampak. Sunday.
please you. Gather rewards! Ah, my instincts are keen. That's me, that. Of course. Yes. Tapi aku mati. Ada orang tenang ke tak? Tengok orang bodoh, bodoh, tengah bodoh. Dan aku nak hati pun ke pandang aku. Your middle tower is under attack. What a fuck! Your top barracks are under attack. Dire structures are fortified. Your middle tower is under attack. Your top barracks has fallen. Your middle tower is under attack. Oh, GG.